Sebenarnya hidup tak pernah lengkap. Kecuali bila mana kita melengkapkan antara satu dengan lain, dan kita bawa keluarga kita ke syurga. Itulah hidup yang paling lengkap. Untuk jadi suami yang soleh, isteri yang soleha bukan mudah. Jadi salah satu cara bagaimana? Minta dengan Allah. Cara yang paling mungkin, Ya Allah, kau jadikan aku suami yang soleh, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Perkara yang pertama, untuk tenang. Jadi isteri dan bakal suami ini, dia jadi isteri yang tenang suami tengok tenang. Kemudian kalau suami ada masalah, dia boleh tenangkan suami. Sebenarnya, sama juga suami pun. Sebab isteri kadang-kadang dia tak sentiasa tenang juga pun. Dia ada masalah dia, dia ada kehidupan dia. Dia kadang-kadang kita ni orang perempuan kan? Orang perempuan ni sampai mati kita tak boleh faham pasal orang perempuan. Sama juga orang lelaki. Perempuan nak faham orang lelaki, perempuan kena jadi lelaki. Bagaimana boleh jadi lelaki? Dan kita mana boleh jadi perempuan? Maka sabarlah dengan apa yang ada. Sebab tu saya cakap, nak cari isteri, suami soleh susah akhir zaman. Habis nak cari suami yang macam mana? Suami yang paling banyak bersabar. Orang lelaki ni puan-puan kena cari yang paling banyak sabar. Sabar dia dengan isteri dia. Sabar dengan anak-anak dia, sabar dengan keluarga dia. Itulah apa yang ada. Ya. Betul ya? Sabarlah, sabar sekejap. Mungkin dengan kesabaran tu kita kita sama-sama masuk syurga. Ha. Sebenarnya salah satu lagi, kenapa kita kahwin? Sebab nak berpasangan. Kenapa nak berpasangan? Nak melengkapkan atur dengan yang lain. Apa nak lengkapkan? Nak lengkapkan sama-sama ke syurga. Hidup ni, selama mana tak masuk syurga, tak lengkap. apa-apa ada apa? Kadang-kadang ada ada rumah. Tak lengkap kalau tak ada kenderaan. Kalau ada kenderaan, tak lengkap kalau tak ada. Tak ada anak. Rumah ada, kenderaan ada. Duduk-duduk orang je. Ada anak. Tapi kalau ada anak tak lengkap kalau tak ada cucu. Betul kan? Eh bilalah nak dapat cucu. Ha, mula-mula nak dapat menantu dulu. Bilalah nak dapat menantu orang lain, orang rumah sebelah tu lepas satu-satu menantu. Kita satu pun tak ada lagi. Dapat menantu. Kalau dah dapat menantu dia tak puas. Dia tak lengkap. Nak dapat cucu. Dapat cucu seorang, nak dua. <laughs> Betul ya? Ha, uh, orang lain, you dah berapa cucu you? Ai dah 20. Apalagi. 20 cucu dia kita baru satu nak cucu lagi. Sebenarnya hidup tak pernah lengkap. Kecuali bila mana kita melengkapkan antara satu dengan lain dan kita bawa keluarga kita ke syurga. Itulah hidup yang paling lengkap. Baik, maka bila mana ada tenang dalam ayat ni akhir sikit lagi sikit lagi ni. Wa bainakum mawaddatan wa rahmah. Setelah isteri tenang dengan suami, suami tenang dengan isteri, isteri menenangkan suami, suami menenangkan isteri, ketika itu baru dia datang mawaddah, datang cinta. Rupa-rupanya cinta ni dia dalam perkahwinan baru ada cinta. Mana boleh kita cinta pada seseorang yang kita tak pernah tahu perangai dia macam mana sebenarnya. Ni kadang-kadang yang di luar sana bercinta. Saya bercinta dulu baru kahwin. Ya ke cinta? Cinta apa bergaduh pagi, petang, siang, malam. Dia kata dia bercinta dua ni kan. Saya bercinta ni. Dah tujuh tahun bercinta. Ha, InsyaAllah tahun depan baru nak bina perkahwinan. Ha, cuba tengok, tengok, tengok dalam paper. Dulu kita baca paper dulu. Kan? Sekarang tak baca dah. Cosmo ke apa tak baca dah. Sebab dalam ni semua dah ada dah. Ada orang ni. Ada seorang artis tu. Dia, dia bercinta tujuh tahun. Kahwin seminggu. Nak menunjukkan bahawa dulu bukan cinta. Dulu sekadar nafsu. Cinta wujud setelah keperkahwinan. Kerana kerana setelah melalui kehidupan bersama-sama, susah dan senang sama-sama, baru ada cinta. Kita tahu dia dia sanggup korbankan diri dia untuk kita. Dia sanggup tinggalkan keluarga dia datang ikut kita. Banyak kadang-kadang isteri kan. Sama dah suami pun. Suami sanggup tinggalkan mak ayah dia untuk duduk dengan kita. Padahal suami ni tanggungjawab dia nombor satu mak dengan ayah dia. Tapi dia sanggup tinggal mak ayah dia, tanggungjawab besar dia datang dengan kita. Ini satu pengorbanan. Sama juga seorang isteri datang tinggal mak dia, tinggal ayah dia, tinggal adik-beradik -adik dia datang duduk dengan kita. Ini satu pengorbanan. Orang yang sanggup berkorban untuk kita, kenapa tak timbul rasa cinta? Maka cinta tu dia dalam dalam perkahwinan bukan cinta di luar perkahwinan. Cinta di luar perkahwinan bukan cinta nafsu. <tuh> Sebab tu bila mana dia dapat apa dia nak, ya? Okey, Aidah dapat you. You ni cara you ai dengan cara ai. Ha gitulah dunia yang ada. Maka setelah tenang, tapi kalau tak ada tenang, dia tak akan datang cinta. Ni kita selalu buat dia serabut. Dia duduk kat kat pejabat tak serabut duduk kat rumah. Sampai je rumah kita buat dia serabut. Suami ni kan. Ada pernah buat suami serabut. Bertambah-tambah serabut lagi suami tu. Ha, dengan cara kita, dengan percakapan kita, dengan tindak tanduk kita. Jadi, <tuk> macam mana nak cinta? Baik. Setelah ada tenang, ada cinta, baru dia datang rahmah. Datang kasih dan sayang. Tak akan mungkin kasih dan sayang akan ada kalau tak ada cinta. Dan tak akan ada cinta kalau tak ada tenang. Maka isteri dapatkan suami, buat suami tenang. Jangan buat suami serabut. Suami dah dah banyak benda nak fikir. Satu satu dunia dan akhirat suami fikir. Puan-puan mudah tahu. Puan-puan fikir diri puan-puan, jaga suami, puan-puan tak boleh fikir akhirat. Tapi puan-puan jaga suami ni, puan-puan dapat syurga, pintu mana puan-puan boleh masuk. Eh puan-puan, kalau balik akhirat nanti, Allah kata, okey silakan kamu masuk, pintu mana kamu nak. Eh subhanallah, ni VIP lah mana boleh pergi satu tempat you nak masuk pintu mana silakan mana ada ni pintu orang biasa ni pintu VIP ni pintu VVIP bahkan ada satu pintu ni VVIP pun tak boleh masuk siapa yang boleh masuk situ yang di Pertuan Agong saja boleh duduk kat situ boleh masuk di situ itu tempat kawasan larangan hanya orang tertentu saja duduk situ betul ya tiba-tiba puan-puan boleh balik akhirat Allah kata wahai wahai wanita-wanita solehah, yang menjaga suami dia sila kamu masuk pintu mana kamu nak lah. haula wala quwwata minni ha macam mana puan-puan boleh rasa syurga puan-puan bukan masuk kat Putrajaya. jaya tapi okeylah ha, juga pun cantik juga ni ha ni kita dah pusing ya, ni kata ni oh dah mula pusing puan-puan <tapi> pelayaran kita hampir ke penghujungnya tapi insyaallah kita boleh datang lagi Ha, kakak akan, datang nanti. Bagus juga, tenang juga. Ha, nah, nah, Tak rasa nak, nak, dah nak pusing balik dah. Ha, dia tak boleh pusing satu lagi. <tuk> <tuk> dia kena di dengan kapten ke dengan abang baju kuning tu? <tuk> tak apalah insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak. Itu salah satunya yang dikatakan isteri dambaan suami. Tapi penutup saya ialah puan-puan sekalian ya. Untuk jadi suami yang soleh, isteri yang solehah bukan mudah. Jadi salah satu cara bagaimana minta dengan Allah. Cara yang paling mungkin, Ya Allah, kau jadikan aku suami yang soleh, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Ya, dari segi jiwa aku, dari segi perkataan aku, dari segi segala tindak tanda aku, Ya Allah. Ya, supaya aku dapat mengembirakan isteri, Ya Allah. Ya, dapat menunaikan tanggungjawab, Ya Allah. Dan kau tolong baik jadikan aku seorang yang sabar, Ya Allah. Ha, apa -apa, isteri suami memang kena sabar. Memang kena banyak sabar. Kalau hidup ni tak sabar dengan keluarga, tak ke mana? Kerana apa? Kerana suami menanggung suatu beban dunia dan akhirat. Tapi kalau kita nak kata perkataan beban tak sesuai sebenarnya. Sebab ibadah kita hidup ni kan berkeluarga. Berkeluarga ni beribadah. Beribadah ni tak boleh rasa beban tau. Kita kena rasa seronok. Mana puan-puan duduk bancuh. Bancuh teh pada suami tu. Pada bancuh kopi tu. Itu semua pun pahala yang puan, puan dapat. Yang lebih baik daripada segala-galanya. Bahkan Allah tak bagi puan-puan puasa kalau isteri suami tak izin puasa. Ha. tapi sebenarnya kalau boleh kita sebagai suami ni kita kena sama-sama ajak isteri dan berpuasa ha. tapi walau bagaimanapun doa pada Allah ya Allah tolong jadikan aku isteri yang solehah ya Allah aku dah cuba ya Allah menjaga perkataan aku aku dah cuba menjaga akhlak dan tingkah laku aku ya Allah tapi ada kadang-kadang aku mengguriskan hati suami ya Allah maafkanlah aku ya Allah dan puan-puan yang terakhir saya nak pesan orang wanita-wanita solehah yang terdahulu dia tak akan tidur malam tu kalau dia tidak dapat redha suami. Bapa kena buatlah macam-macam mana sebelum tidur. Tiap-tiap malam tau. Tiap-tiap malam tau. Okay. You dah nak tidur. Okay, you nak tidur. I pun dah nak tidur dah. Dah penat dah. Tapi boleh tak I nak minta satu? You tolong redha dengan saya. You tolong redha dengan saya. Kadang-kadang ha. suami kita duduk cakap dia dah. Mendekur dah. Ha. Puan-puan ada orang ni. Dia tak akan tidur malam tu kecuali suami tak cakap sepatah kat dia okay, I rather kat you dunia dan akhirat baru puan-puan tidur kalau tidak puan-puan jangan tidur malam tu kenapa tu? itulah tiket ke syurga kalau puan-puan takdirlah malam tu malam terakhir puan-puan puan-puan boleh masuk mana-mana pintu syurga lapan tu lapan tu salah satunya apa? Firdaus boleh masuk mana-mana pintu syurga lapan pintu tu boleh masuk sudah tentulah Firdaus. Redo, Dog, Suami.